Baik, Alhamdulillah sudah kembali kita bersama lagi menerusi Rampai Pagi ini dan audio seperti yang telah pun kita janjikan bersama ya Atul. Ya, sekarang kita bersama dalam segmen wawancara kita dalam siri motivasi kita dalam Bisai Tahtu, menjaga hubungan di tengah ketidaktentuan. Dan seperti biasanya Auda, kita jemput ke studio Rampai Pagi pada pagi ini bersama dengan tetamu kita iaitu Tuan Rusli bin Bujang, merupakan kaunselor profesional. Kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah, selamat menunaikan ibadah puasa juga ya. Alhamdulillah sudah berada di penghujung 10 hari-hari terakhir di bulan Ramadan Tuan ya. Jadi syukur Alhamdulillah pada kali ini segmen Bisai Tahtu, segmen yang membicarakan mengenai dengan aspek emosi dan juga psikologi ataupun lebih menjurus kepada hati manusia ya. Hari ini akan memperkatakan tentang menjaga hubungan di tengah ketidaktentuan. Jadi Tuan ya, dengan suasana hari ini dalam keadaan kita ni berada di tengah-tengah apa kata orang, ketegangan global ya. Dalam masa yang sama kita ni juga sedang menjalani ibadah puasa dan sedikit masa lagi insya-Allah kita ni akan menyambut Hari Raya Aidilfitri. Jadi mengenai dengan tajuk yang diberikan ini, mengapa topik tentang menjaga hubungan dan juga menjaga keseimbangan emosi ini menjadi pilihan ataupun orang akan diketengahkan. Silakan Tuan. Alhamdulillah, terima kasih dan juga itulah seperti yang betul saya beritahukan sebelum ini lah, Rampai Pagi, segmen Bisai Tahtu Rampai Pagi untuk tahun 28 ini saya ingin mengupas, melihat kepada aspek counselling itu sendiri. Ya, sebab saya sebagai kaunselor profesional daripada 2020 banyak perkatakan lebih kepada isu semasa. Pada tahun ini insya-Allah saya akan melihat menjurus langsung kepada dunia counselling itu sendiri untuk memberikan mana tahun kali bermanfaat pada para penonton tadi di rumah atau di luar sana. Sekali tentang kemahirannya apa dan sebagainya lah. Dan pagi ini saya ingin berkata tentang hubungan. Perhubungan dalam counselling ini satu aspek yang sangat penting lah. Bayangkan klien kita yang datang berjumpa dengan klien itu membawakan dengan isu-isunya yang tersendiri. Okay. Bila anak tu datang, mungkin dia tadi kena kedal dengan dia, mungkin tidak. Jadi dalam keadaan itu sangat penting kata ni membina hubungan terlebih dahulu sebelum terus-terus kata ni langsung mempertanyakan apa permasalahan yang dihadapinya itu. Dan itu aspek counselling. Tapi dalam masa yang sama kata ni juga seperti yang anda tadi itu dalam keadaan masa ini macam-macam lah ketegangan di mana-mana di belahan dunia di sana-sini ni. Nah, kadang-kadang itu menjejaskan aspek emosi kata ni. Isu semasa isu semasa betulah menjejaskan aspek emosi kita ni. Jadi bila emosi kita ni terjejas, ya boleh saja menjejaskan juga hubungan-hubungan kita ni. Hubungan kita ni dengan saudara-beradik, suami isteri, di tempat kerja, bahkan hubungan kita dengan Allah Ta'ala dalam konteks bulan puasa inilah. Sebabnya bila mengatakan tentang hubungan atau hubungan dalam counselling ini ada berperingkat-peringkat lah. Satu hubungan profesional, maksudnya ini hubungan kerja sajalah. Sebab tu kalau dalam counselling ini kalau boleh dielakkan katanya ada hubungan emosi, hubungan ada perasaan lain lah misalnya dengan klien. Sebab tadi dah boleh menjadi profesional kada hubungan itu. Kemudian hubungan, tapi dah dalam counselling hubungan yang kata dicapai itu sebenarnya lah hubungan yang terapeutik. Terapeutik itu maksudnya kaunselor itu boleh memberikan elemen-elemen kepercayaan kepada klien, memberikan keyakinan kepada klien itu bahawa ia boleh memperbaiki dirinya itu. So cuma tak ingin saya katakan hubungan ini dalam keadaan dunia hari ini dan pelbagai isu yang kita ini hadapi, hubungan itu perlu kita ini kekalkan. Dan macam mana? Macam mana kita ini menjaga hubungan baik itu supaya jangan yang menjejaskan kualiti kehidupan kita ini. Dan dalam konteks hari ini, supaya jangan yang menjejaskan kualiti Ramadan. Apatah lagi kita ini sudah masuki 10 malam terakhir pada masa ini. Dan nanti di hari raya lagi lain lagi nanti hari raya itu sebenarnya satu hal yang sangat indah, sangat kita ini nanti-nantikan. Tapi kalau sudah
emosi itu terjaga. Misalnya kata ni ada tak sikap untuk membanding-bandingkan keluarga dari satu keluarga kepada keluarga orang lain macam ni dan sebagainya, persiapan-persiapan kata ni sebagainya. Lain lagi kerang bila kata ni berjumpa berhari kepada tempat lain ni, ketegangan, persisian yang mungkin belum selesai 10 menit berbangkit lagi ataupun jangkaan sosial katanya. Jadi hal-hal macam ni yang perlu kita dijagalah. Sepertinya cantiknya di dalam bulan Ramadan ini, ia bukan hanya mengajar katanya itu untuk untuk berlapar dahaga, tetapi dalam masa yang sama untuk katanya ia mengajar katanya untuk mengawal emosi katanya itu juga. Sebab itu ada kan hadis itu tentang banyak dalam keadaan bulan puasa ni yang disuruhnya katanya menahan rasa marah itu. So menahan rasa marah, mengawal kemarahan katanya, bahkan untuk katanya sentiasa bersabar. So sana artinya ajaran secara langsung dalam konteks Ramadan itu untuk katanya memberikan perhatian pada dalam hati katanya itu. Sebab keseimbangan emosi itu sangat penting dalam katanya. Dan akhirnya keseimbangan emosi itu insya-Allah akan bawa kepada juga dalam konteks bulan puasa ini katanya itu untuk keseimbangan kerohanian katanya, spiritual katanya, sehingga katanya dapat beribadat, menjalankan ibadah puasa katanya dengan penuh kenikmatan dan mencapai apa yang kita inginkan dalam bulan Ramadan. Sebagai ringkasan sebagai mudahlah supaya saya sebenarnya ingin berkaitan aspek hubungan, hubungan, menjaga hubungan, memelihara hubungan dalam perhubungan kata ni. Sebab perhubungan itu kalau ia sudah terjejas, ini sebenarnya kebanyakan daripada punca-punca permasalahan itu terjadi disebabkan oleh tidak adanya hubungan itu, tidak ada mungkin komunikasi dan sebagainya. Sepertinya itu ada bulan Ramadan ini mengajar katanya itu ada sebenarnya aspek, kalau kata ini benar-benar memberikan perhatian pada aspek emosi kita ini, ada sebenarnya bulan puasa itu mengajar kita ini untuk bukan hanya berpuasa menahan lapar itu tadi, tapi juga untuk menahan, mengawal emosi kita ini supaya dapat menjalani kehidupan kita ini dengan lebih baik lagi. Betul. Jadi dalam lebih menjurus kepada emosi tadi, menjaga amarah kita ni, tutur kata kita ni, lisan kita ni, itu ya. Jadi bila kita ni cakap tutur bahasa dan juga lisan ni berkomunikasi. Betul. Jadi dengan adanya kita ni berkomunikasi, ia akan menunjukkan hal yang kita inginkan. Jadi di sini tuan, terlalu banyak konflik yang terjadi hari ini bukan disebabkan oleh pihak-pihak yang bertelagah saja tidak dapat mencapai persetujuan, tapi disebabkan oleh ketidakupayaan mereka untuk berkomunikasi dengan berkesan, dan juga perspektif psikologi apa sebenarnya yang menjadikan komunikasi itu baik dan berkesan. Okey, so ini satu aspek pentinglah dalam menjaga hubungan itu aspek komunikasi. Okay, jadi bila kita ni mampu berkomunikasi dengan baik, insya-Allah banyak masalah dalam dunia ini boleh kita ni selesaikan. Betul. Saya ambil saja contoh suami isteri lah. Kadang-kadang adalah juga di sana ada saya jumpa pasangan adalah kadangnya konflik diorang tu ada hal yang remeh banyak. Itu mungkin disebabkan oleh ada unfinished business yang belum terjadi. Jadi salah satu yang saya kesan tu dalam perbualannya, dalam komunikasinya, karena ini pernah ikut ceritanya tu contohnya tuannya, kalau kami kan pagi-paginya macam mana cara disampaikannya, kalau banyak bang ia akan mengingati suaminya dan banyak bang jangan lagi salah ni kita ni kan ke bandar ni sini lalunya tu kan tu. Jadi bila isteri itu sudah start percaya tu kan jangan lagi salahkan. Jadi bila isteri pasangan ini bercakap macam tu, laki-laki ni dengan egonya ia mulai merasa perlu mempertahankan diri, jadi defensif. Jangan lagi salah dia. Terpancing dengan bentuk komunikasi tadi tu yang indah berkesan. Jangan lagi salah. Dan suami yang sebenarnya ia kan salah sudah ni, salah kan. Sebab tu istrinya selalu menegur dia pasal dia selalu salah. Tapi kerana cara tu kurang indah berkesan, ia menjadi lain dia. Jadi sorry tadi dengan emosinya, dengan egonya ia cuba mempertahankan diri. Mungkin adalah membela dirinya. Sebenarnya indah, anda bukan lalu sini ninya, kan? Terus sebenarnya itu adalah elah bila dirinya saja. Pasal anda mau berasa bersalah. Itu pasal anda ada kemahiran, ada komunikasi berkesan. Kalau contoh masih berkesan, contohnya kalau ia terlatih kan, pasangan nanti diambil contoh isteri tadi boleh saja, bang, ia boleh menukar dalam menyalahkan, ia boleh menukar dalam bentuk pertanyaan. Oh, jadi caranya tadi itu. Contohnya kan, bang, kata ni kan ke Muarannya sini lalunya ni contohnya lah. Kalau bandar sini, kata ni, ia bertanya siapa, bang tadi ke Muarannya.
Dan suaminya tadi hampir lupa dan hampir salah. Oh awasi ni bisa lalu tanya. Kan? So itu contoh komunikasi. Jadi itu dalam keadaan yang biasa-biasa tu. Dalam konflik seharian lagi, atau tadi bertanya tentang konflik. Dalam keadaan konflik, atau emosi kita tadi sudah tidak terkawal. Tadi kita dapat berfikir dengan rasional lagi. So ada beberapa kaedah pula macam mana kata ni dalam keadaan. Saya bagi tips sajalah. Bagi saya ada tips yang selalu adalah sebelum ni ada pakar-pakar itu mengatakan kalau berlaku konflik dalam hubungan pertanyaan kata ni macam mana ya dulu ada school of thought lah pemikirannya macam mana ya. Apa yang ku buat sebelah kalau macam mana ya sudah berkali-kali berlaku pertengkaran suami isteri. Kalau dulu macam mana nya tadi cakap macam inilah apa yang ku buat lurus dan apa yang you buat salahnya kan. So lepas tu bila isteri bilang begitu apa yang you buat yang ku buat lurus apa yang you buat salah. Tapi apa yang terjadi lepas satu mungkin tu ini yang lurus yang satu ni aku lurus dan yang salahnya ini. So lepas itu terjadi makin banyak tu pulang salahnya tu. Tapi kalau diubahkan dalam konflik macam ini kalau diubah ubah menjadi apa yang aku buat salah dan apa yang you buat lurus. Tapi bila kita melihat kesalahan itu dulu karena tadi melihat kesalahan itu dan baru melihat kepada yang lurusnya itu pulang pada isteri pasangan. Jadi isteri itu pasangan dah menjadi defensif dan kata ini dah menjadi menaikkan ego katanya itu dan alhamdulillah dengan cuan ini konflik itu insyaallah dapat ditangani dalam masa beberapa minit mungkin perbualan itu menjadi lebih baik. So itu sesal tadi menjaga hubungan itu dengan dalam keadaan kalau sudah sampai naik ke level atau konflik. Jadi apa yang sebenarnya berlaku sana dalam masalah komunikasi ini tadi bila kita ni berlaku ada satu komunikasi itu kita ni mendengar pulang tapi kita ni mendengar itu sebenarnya bukan untuk memahami tapi mendengar untuk kita ni menjawab kita ni menyediakan respon. Dah sama tu mendengar untuk memahami mendengar untuk menjawab. Bezanya kalau kita ni bertanya macam apa perasaan masa ni karena saya bertanyakan tak. Jadi dalam menjawab itu saya sudah memikirkan apa lagi ku jawab lepas ini jadi itu sebenarnya saya bukan mendengar untuk memahami tapi memahami saya menyediakan satu set jawapan apa yang saya respon. Itu bukan kemahiran mendengar tapi kebanyakan orang macam tu bila yang mendengar itu sudah apa kan dijawabnya ni apa ni jadi hilang fokus mendengar untuk memahami itu. So ini salah satu tips komunikasi itu bila kita mendengar itu mendengarlah untuk kita ni memahami apa isi hati apa luahan perasaannya itu. So dalam yang keduanya cara penyampaian katanya itu nada penyampaian katanya itu intonasi. Kalau kita ini menyampaikan dengan cara yang tenang atau menggambarkan keyakinan rasa selamat. Kalau kita ini menyampaikan dengan gagas dan pepeduran kadang-kadang lampau direct atau menggambarkan tentang ketegangan ialah ketegangan. So itu dari segi nadanya. So artinya bila komunikasi ini dilakukan dengan baik, so insyaallah akan ada berpotensi mengurangkan kemungkinan berlakunya ketegangan, perselisihan suami isteri, tempat kerja, sama anak bila komunikasi itu dijaga dengan baik. So artinya balik semula tadi menjaga hubungan ini tadi hubungan itu dijaga dengan dalam bentuk komunikasi yang baik kata tadi. So saya ibaratkan kalau sudah hubungan ini terjejas macam disebabkan dari pelbagai isu-isu yang berbangkit sebelum ini yang ditangani dengan baik. So perasaan emosi kita itu macam sponge menyerap menyerap segala bentuk hal yang kata dengar yang kata rasa itu disimpan-simpannya serapnya. Tapi bila kalau dalam ibaratkan dalam secangkir air lah misalnya air dalam gelas itu yang berisi itu sudah penuh dengan macam-macam tu kan dengan pikiran-pikirannya perasaan-perasaan sebagainya. Tapi bila dituang lagi akan melimpah penuh sudah melimpah. So limpahan itu ibarat limpahan emosi itu tadi. Kalau emosi indah dikawal dengan baik itu tadi. So itulah antara pentingnya kita ni menjaga hubungan itu dengan salah satu caranya itu melalui bentuk komunikasi yang baik. Sedikit contoh saya sering juga kadang kalau tadi berjalan dengan teman ataupun mungkin perhadian kita ni kan tadi satu kereta mungkin kita ni meletakkan kereta tadi di sesuatu tempat MP lah istilahnya midpoint. Jadi sekarang sudah balik urusan apa semua jangan lupa cara gurauan jangan karang aku balik makanya
pakai bas ataupun biar aku balik jalan kaki kadang-kadang rakan kita ni ataupun orang yang datang kita ni tu yang memandu tu kadang terlupa ya di mana kita ni letak kereta, kan di bawahnya terus balik ke rumah bah. Perasaannya kita ni terus ke rumahnya. Padahal tadi kan MP awal asal ceritanya kan. Jadi cara untuk menyampaikan itu lebih baik dengan cara gurauan bah, jangan terus balik ke rumah kereta kau tu kadang macam mana contoh kan betul ya. Faham tak? Faham. Dalam bentuk gurauan ataupun jadi sama-sama terhibur. Jadi indah cara orang serius. Kalau tadi notis macamnya jangan karang sekarang selalu kita ni tadi memulakan hal negatif itu jangan itu negatif. Jadi bila kita negatif ni pikiran kita itu agak sukarnya untuk mengingati lagi so kalau tadi ubah saja daripada jangan itu tadi kepada hal yang positif jangan pakai jangan so itu di ada letak kereta tadi atau meeting point di rumah pun sama juga wajah jangan akhir tidur jangan akhir bangun jangan main di luar sekat negatif 80% tu 80% dalam perbualan kita ni tindakan kita ni pemikiran kita ni 80% dalam sehari-hari ni nak bayangkan kalau itu diubah menjadi positif sebab yang positif ni itu yang lebih natural kita ni terima contohnya kan apa tadi jangan apa tadi jangan lupa ataupun cara dia langsung kita ni kita fikir tadi lupa. Sikit lupa. Tapi cuba Pak ingat ya. So ingat ya tadi parking berapa ni? B3 tadi tiangnya. Sikit tadi beritahu sedikit message itu mengantar message kepada otak tadi itu ingatinya. Ingat ya yang kata ni rakam. Bila tadi jangan lupa tadi seolah tadi menyuruh tadi ia melupakan. Tas samanya tadi itu kadang-kadang jangan main di luar dia bermain. Jangan akhir tidur tidur. Tapi kalau secara skastik atau macam mana? Badar tak kena aku berjalan kaki kadang. Kadang-kadang awak benar kau artinya menyimpan kereta mudian ni baru tak jangan sampai lupa kerana terlimpas simpang kan sarkastik itu mungkin dalam bentuk hiburan tapi dalam masa yang sama itu satu bentuk komunikasi yang diberikan saja macam satu helah yang dia jadi mengalami withdrawal mengundur dirinya mengalah seolah nak kepala biar orang mana jadi dia mengemukakan apa isi hatinya tu ada hal isu yang penting yang dibawakannya tu betul. Jadi memang betul Tuan bila Tuan mengatakan tadi kanak-kanak yang jangan itu macam yang saya lihatlah kalau kanak-kanak ni daripada Damit kalau tadi say no kalau tadi say jangan ia akan buat ia akan buat memang ia akan buat tapi kalau kita ni ajak mereka baru tahu macam okey yang ni Indah boleh cuba ni even kalau kata ni pun kanak-kanak indah tu pun dorang indah mahu jadi macam ada komunikasi yang berkesan untuk mengajak mereka untuk buat yang satu positif perkara yang positif. Salah satu hal pentingnya je tu yang hal itu tadi tu kita itu memberikan satu bentuk kuasa. So this is what they want ni yang anak-anak tu bawakan ia sudah ada kuasa maksudnya bahari dia. So contoh tadi tu kan balikan kalau tadi belarang kanak-kanak tu jangan akhir tidur atau sedang bermain komputer jam sudah akhir. Jadi kalau tadi mana berarti orang ni jadi defensif. Kalau kata tadi bagi power ni tadi kuasa tu. Contohnya macam ni. 10 minit lagi dan lepas tu dia akan memutuskan sendiri akan berarti dalam 10 minit lagi. Jadi bila buat keputusan sendiri tu di sana tu ada ownership of the solution. Dia merasakan ia yang menangani, ia menyelesaikan masalahnya sendiri. Dalam masa yang sama ibu bapa ni tadi sudah menjadi ibu bapa yang berkesan sebab ia memberikan ruang dan peluang anak-anaknya tu untuk membuat keputusan sendiri. So that's the beauty about the communication. Banyak sebenarnya kesilapan komunikasi kita ni yang kita lakukan. Secara langsung kan Betul. Tapi bila tadi ada tuan menyebut ataupun menyentuh mengenai dengan keterikatan jadi macam mana ataupun bagaimana keterikatan ini boleh mempengaruhi hubungan kita ni dalam menjalani ataupun menjalin terutamanya apabila kita ni sedang mengalami ketegangan emosi ni sudah terganggu misalnya sudah spoil ni saya kadang again itanya tu di sini cantiknya agama katanya tu macam setahun sekali tu disuruhnya diwajibkan kita ni tu berpuasa sebab manusia ni secara semula jadinya sifat kita ni tu kita ni inginkan connection apa tu kemesraan kebersamaan kedekatan. Pilih sebabkan boleh pelbagai bentuk isu-isu ketemuan ini kan kadang-kadang dah jadi kendur dan sebagainya. Dapat disengajakan. Jadi dengan adanya hari ini kan hari raya tadi berpuasa. Hari itu kata dia kan berkumpul semula. Berpuasa ni cantiknya lagi tu katanya akan
kali bulan-bulan biasa jarang katanya. Berbuka, Bila berbuka, adik bersama, sukai bersama, berbuka bersama hampir setiap hari. Betul. Di luar tu. Itu satu hal luar biasa tu sebenarnya. Bahkan kalau psikologi Parata tu ya balik-balik dia padakan salah satu keluarga yang berjaya itu adalah keluarga yang meluangkan masanya itu sekurang-kurangnya sehari sekali dalam sehari untuk makan bersama. Makan bersama. Ya, mungkin makan tengah hari, malam, siang, pagi apa kan. Tapi kalau dapat sekali saya meluangkan masa makan bersama, ini adalah antara indikator tanda-tanda keluarga itu akan menjadi keluarga yang berjaya. Nah, tadi kamu tadi dalam kalau bulan lain, bulan Ramadan ini tadi tantakan. Sebab kenapa sana adalah tadi itu anak sudah nature kata tadi itu semula jadi kita ini menginginkan untuk kedekatan, kebersamaan sama ahli keluarga itu. Jadi bila terjejas hubungan ini tadi macam-macam konflik itu yang boleh menjejaskan juga kualiti kita ini dalam kehidupan kita ini berkeluarga apa dan sebagainya. Sepertinya rasa keterikatan ini sebenarnya adalah sebuah rasa semula jadi yang dijamin oleh agama kita itu perlu dijaga. Melalui bulan puasa ini alhamdulillah. Sepertinya sana apa namanya ni bila kita ni untuk menjaga hubungan yang baik itu kita ni menjaga komunikasi dan rasa kedekatan itu bila kita ni benar-benar artinya kebersamaan itu apanya rasa kebersamaan perlu kita dikekalkan sebab yang menjamin sebuah keluarga itu insya-Allah menjadi bahagia juga. Iya. Jadi dalam masa tadi yang singkat, setiap pencerahan dan juga celik akal yang berharga yang Tuan kongsikan ini sangat memberikan manfaat kepada kami semualah. Jadi dalam konteks perkongsian hari ini, bagaimana batasan tertentu boleh membantu kita ni untuk menjaga hubungan agar tidak hilang ataupun hala tuju utama apabila perasaan dan pandangan melebihi jangkaan kita. Macam mana ni? Okey, dengan masa yang ada, saya cuba analisis. Ada 3 soalan atau bayar. Hebatlah 3 soalan ni. Kalau berlaku konflik tadi menjaga hubungan yang baik kapannya. Terus sekali kalau berlaku konflik lah, unfinished business. Soal pertama tu macam tadi sudah berkonflik kan berkelahi berselisih pendapat apa. So salah satu tu boleh bertanya macam ni, bahasa macam mana ni? Macam mana caranya ni? Apa cara? So kan kalau ia sudah bertanya macam mana tu kalau tapi kalau saling lagi mengalas-ngalas lagi indah ke mana-mana tu bukan itu. Tapi kalau salah satu saja salah seorang ni macam mana caranya ni? Tu kan. So mungkin sana ia akan menurun egonya, tapi dalam masa yang sama cuba mencari jalan penyelesaian itu. Yang bagi ruang untuk perbincangan yang lebih sihat. Macam mana caranya ni? Dan mungkin dia sangat akan menjawab tu. Yang keduanya, soalan yang kedua tu, kalau sudah masih dengan apa dah yang boleh buat ni supaya kita bersetuju untuk apa yang kita dibuat lagi seterusnya ni. Tanya apa yang ya boleh bersetuju. Macam mana buatkan dia bersetuju dengan keadaan tadi. Dan yang ketiga tu, boleh kita ni melalui ni bolehkah kita ni meneruskan kehidupan tadi dengan baik lagi selepas tu. Sepertinya apapun juga dalam konteks penyelesaian untuk menjaga hubungan itu saya macam mana pun konflik yang terjadi di luar sana dalam diri kita ni hubungan itu perlu kita ni kekalkan dan ini kelebihan kita ni orang Melayu ni kita ni benar-benar menjaga hubungan kita ni itu satu dalam bahasa kita ni macam-macam dengan bahasa dan itu halus dengan yang baik apa tu so untuk menjaga indah mau buat orang itu bersikat ada satu hal yang sangat positif dan kita ni sebenarnya ni tadi perlu menjaga dan antara menjaga itu adalah bentuk komunikasi yang baik apa dan sebagainya kita ni kekalkan insya-Allah so bila hubungan yang baik itu dijaga dalam bulan puasa dalam hari raya nanti insya-Allah itu akan menjadikan kita ni menjadi keluarga yang sejahtera bila ada emosi yang terkawal bila emosi terkawal ni insya-Allah banyak hal tak boleh kita ni capai tapi bila emosi itu terganggu tadi hubungan ini terjejas macam-macam hal yang dada tu menjadi ada terpulang so mudah-mudahan dengan hadirnya Ramadan hari raya nanti insya-Allah kita ni boleh menjalin hubungan yang baik dan menjadi lebih berjaya sebagai keluarga kita ni insya-Allah. Insya-Allah. Ya, alhamdulillah ya. Baik dengan adanya penjelasan yang telah pun dikongsikan dan juga pencerahan ataupun mungkin panduan yang kita ni perolehi daripada pakar motivasi kita ni iaitu bersama dengan Yang Mulia Tuan Rosli bin Bujang dalam menjaga hubungan di tengah ketidaktentuan jiwa, fikiran, hati kita ni dan juga seumpamanya itu yang banyak berkait rapat dengan emosi kita ni.
mudah-mudahan ianya dapat dileraikan, apatah lagi kita ni kan sudah berada di bulan Syawal nanti Atul ya. Betul. Bulan kemenangan dan bulan untuk kita ni bermaaf-maafan. Itulah Allah ciptakan bulan Ramadan dengan keistimewaannya. Manakala Allah juga ciptakan bulan Syawal ini adalah bulan untuk sama-sama kita ni kembali ke fitrah ataupun kembali fitri. Yang keruh kita ni jernihkan, yang kusut kita ni huraikan, ya kita ni perbisaikanlah ya Atul ya. Jadi mungkin tajuk yang akan datang ni bermaafan. Pemaafan ini paling payah untuk edisi raya. InsyaAllah. Jadi terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Tuan Rusli kerana memberikan penjelasan dengan tajuk yang tadi bincangkan pada hari ini. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. InsyaAllah.